tengok segi packaging, okey, menarik. Sangat menarik. Kenapa dia kata menarik? Dia punya tulisan, kau tengok sini lah. Okey, nampak. Saya suka dia punya packaging sebab apa? Sebab dia macam-macam warna dia ada. Ada kuning, hijau, merah, orange dan purple. Sekarang saya cakap tentang botol pula. Sebab botol dia ni ada silver foil sticker. Sekarang aku nak rasa pula apa rasa dia. Grip ni. Sini aku pakai coil. Aku buat coil parallel. Setting 26-30. Okey, kapas pula aku pakai kapas Exhale. Kapas terbaik di Asia. Pastikan pakai seal. Dia main ni dalam segi nikotin dia 3-6 dengan 12 mg. Tak pergi throw hit, kita lain. Sedap, sedap. Kalau rasa tak sejuk, dia akan bagi cooling booster kat kau. Sedap lah. Dia punya grade tu, pecik lah. Throw hit dia pun sampai 6 mg pun dah cukup. Memang sedap. Rasa betul eh. Tak mohong lah. Dia punya grade tu memang sedap. So, boleh cuba nanti. Ingat, fantastic grade. Now, I want to recommend this fantastic flavor. First, I want to test this fantastic grape. Wah, this flavoring very good oh. The feel like Fanta grape. Macam pure grape. Banyak sedap. Betul-betul banyak sedap. Dia akan bagi satu 10 ml minyak gula. If you want to feel more expert, can add on this, okay? You beli ni satu kotak, dia sudah ada bagi. Fantastic grape. This is a 7030 ED Quid. So you have to check the cloud production for us, okay? Oh, huge cloud. More? Can we do more? Okay, how was it? Okay, the sweetness was so perfect to me. I like it so much. And also the cloud is amazing. What kind of grape? Like, is it sweet grape or sour grape? It's more to sweet grape, but then not so sweet. I like the taste, and this one was probably my favorite one, I think. Okay, packaging dia. I suka dengan packaging dia lah, okay. So, sebab dia memang lain pada lain. Inside, buat sosok dapat ni lah. Cooling booster. Grape dia memang different, rasa lain pada lain, okey? Tak ada yang macam ada setengah tu terlampau manis lah. For me, grape dia memang mild, okey? Rasa dia simple, tak rasa over sangat lah flavouring dia tu. Ada warna ni. Suka fresh sangat kat dalam mulut. Fresh sangat-sangat dekat dalam mulut, okey? I suka gila-gila dengan grape ni. Ni dengan dia punya bottle dia. Very nice packaging. So what do you think of the colouring? It's nice, it's pure and clear. How ah? Smooth. For beginner, it's very good for them. Right. Yeah, for them, learn for tricks, clouds, all the things. Packaging memang gempak, semua lengkap. Ada dia punya instruction, ada dia punya warning untuk bottling. Packaging memang kemas, ada dia punya ratio. So kita tahu kita nak pakai untuk setting dia macam mana. Dia punya labelling memang menarik. Striking, dari jauh dia nampak. Ni 6 mg ni. Grape dia menarik. Dia single je, tapi grape dia ada rasa masam-masam sikit. Waktu inhale tu, kita rasa dia punya masam. Exhale ada rasa manis. And then dia ada tinggal rasa grape dekat dalam mulut tu. Dia punya ni, looming. Memang low. So, just nice. Bila dia ada provide kat ni, so pada yang customer yang nak lagi tinggi sikit dia punya mint, memang best. Kita try sikit. Kalau nak masukkan, masuk dalam ni lah. Kan? Tapi, kita try direct. Dua titik je. Tak banyak. Jangan titik direct. Dia punya brain freeze memang best. Yang menarik, dia punya taste grape tu tak hilang. Still ada. Macam korang tengok, maple production dia memang kau-kau. Okay, puas hati. Grape dia best. Rasa Fanta grape. Banyak asap benda ni. Benda flavor ni banyak asap. Sedap, dia rasa macam Fanta. Lepas tu dia ada macam mercik-mercik, macam ada gas sikit. Dia tak nak move on lagi ni. Sabar. Kalau peminat-peminat Fanta grape, kena cuba Fantastic grape. Okay, bau grape dia kuat lah. Rasa grape dia lebih tinggi daripada flavor lain. Nak katakan dengan flavor lain, aku rasa aku lebih suka ini. Sebab aku rasa manis yang ada, dia memang belanja habis, bos. Tadi, kita dah try grape.
Okay, sekarang aku nak try apa pula? Orange. Apa misal rasa ni lah, FNN lah, FNN Orin. Rasa sebiji, sedap, manis dia tu, sampai. Serius, sedap babe. Ogi tak rasa, Nina rasa. Macam tadi juga, tak cukup sejuk, tambah ni lah. Ingat ni, nampak ni. Dari segi VG-PG pula, VG dia 70%, PG pula 30%. Nak tengok asap tebal tak tebal, asap aku tarik. Nampak tengok neri. Tebal tak tebal, aku try neri, mesti sedap. Mesti terpikat dengan hati lah. Jatuh cinta dengan flavor ni. Dia punya orange macam F&M yang orange. Banyak sedap. Saya banyak suka dia punya orange tu. Banyak sedap. What do you think about the packaging? It's quite fancy. So I quite like the design. Okay, I like the throw hit and the sweetness is okay to me, and the cold is also okay, acceptable, and I like the throw hit. Actually quite nice, yes, because some people they cannot accept too cold, like they can feel by themselves, like depends on what they want. Kat dalam Malaysia ni flavor orange ni tak berapa banyak ada. Memang the real of orange. Rasa dia memang rasa hint orange. Dia suka sangat. Sebab dia suka yang sournya. So flavor orange ni dia ada rasa masam-masam sikit, masam manis. Memang sedap orange dia. So Aziz recommend untuk orang yang peminat fans orange nya, try fantastic. Okay punya, tune dengan korang punya. Okay, what do you think of this orange, Victoria? The best one. The orange actually has a very rich smell, you know. A very rich taste too. Very sweet. Sebiji. Macam minum air tin tu. Manis dia cukup. Tak terlampau manis. Flavor ni jamin dalam 3 hari lah dia punya quantum dia tahan. Sebiji rasa macam makan orange. Sebiji macam minum air Fanta orange. Okay, pada korang yang suka orange, this one is recommended untuk korang untuk deliver. Memang sedap. Dia punya manis just nice. Dia punya mint just nice. So kalau korang nak tambah lagi, dia orang ada sediakan penny. Ah, dia punya bau tu. Dia punya bau. Dah boleh dapat lah dia punya aroma bergas. Bau cordial pun ada. Rasa air orin, rasa cordial macam tu. Tapi bergas. Sedap, tak terlalu manis. Memang perfect kalau kita layan dekat 2 file. Dia tak over. Okay, aku dapat bau orin dia. Ada rasa masam-masam orin sikit. Kadang flavor ni bau masam tapi rasa dia manis. Aku nak tengok cara rasa dia. Dia macam fresh orin, air fresh orin. Rasa dia manis tapi ada rasa sikit masam-masam macam kulit limau lah. Kalau korang pernah rasa limau mandarin tu kan, dia ada rasa masam-masam tu kan. Macam tu rasa masam dia. Kita try strawberry pula. Sedap weh. Serius sedap. Dan ni rasa dia macam strawberry Fanta. Dia punya strawberry tu memang kau. Memang sedap. Dia punya manis tu sampai. Rohit pun okey. Selalunya 6mg fruity memang tak sakit macam ni lah. Tapi ni Rohit sampai. Walaupun 6mg. Bagi yang nak start weight tu pun boleh try ni. Weh, strawberry ni mengimbau kenangan lama. Peringat zaman sekolah. Balik-balik sekolah minum banyak Fanta weh. Sedap fantasi dia. Fantastic bombastic. Betul-betul sedap bang. Bukan nak bohong. Serius sedap. Kena try. Banyak manis. Sedap tu. Macam F&M strawberry dia. Dan dia punya VGPG 70-30. Quite nice. Good. Really nice. This one is also not so sweet. Acceptable. Semua flavor semua ada pretty booster. I suka dengan packaging dia. Dia try strawberry. Wow. Sedapnya. Macam pantai gitu rasa dia, okay? So flavor strawberry ni memang sedap. Aziz suka juga. Ya Allah, sedapnya strawberry ni. Sebab Aziz tak pernah rasa strawberry yang ngam dengan Aziz. Strawberry ni Aziz like, very like. So Aziz recommend untuk fantastic flavor strawberry punya rasa. Memang sedap. Aziz tak tipu, serious. Can you smell the good aroma and flavor of the strawberry? Yeah, it does smell like strawberry. Good ah? Yeah, actually like the strawberry one. Strawberry dia mild. Dia rasa masam strawberry, just nice. And then memang dia looming. Terus ingat Cameron Highland meh. Vapor production 70-30 memang not bad. Rasa dia memang best. Strawberry, ngam. Mana yang suka strawberry? Sebab kita banyak line up strawberry. So this one is one of the kind. Memang lain sikit. Lain sikit daripada yang ada dekat dalam market.
macam jam strawberry punya strawberry. Dia tak rasa strawberry buah kot. Dia macam strawberry jam macam tu. Manis, sedap juga. Kita try bubur ni lah. Cooling booster macam mana pergi. Wow, macam mentos. Korang kena bubur dalam botol benda ni. Korang tak boleh drip macam ni. Ush. Oh, Cameron. 12 mg eh. Strawberry dia, dia macam direct to Cameron kat mulut aku lah. Dia jatuh melayang kat mulut aku. Rasa dia memang fresh. Ada rasa sikit-sikit masam. So kadar min untuk semua flavor ni lah low. Disertakan dengan chiller kalau korang nak tambah sikit rasa sejuk tu. Setiap orang lain rasa. Mungkin ada nak low, ada nak yang high. Ikut pada korang. Okay, boleh Tasha tanya apa pendapat awak mengenai flavor fantastic strawberry? Okay, flavor ni not bad. Sedap, manis. Lebih pada, iyalah lebih sedap daripada selalu pernah flavor saya pernah rasa. Tak keras sangat, smooth je, semua sedap. Just okay flavor ni. Okay, lemon lime. Pasal dia, lain daripada lain. Lime dengan lemon dia tu, main dua-dua sekali. Oh, padu bang. Hui. Memang sedap. Dia punya lime tu, rasa dia punya lemon pun rasa. Nak tahu kena main rasa sendiri. Manis dia pun, memang manis. Tak macam lemon-lemon lain lah. Tengah lemon tak manis. Tapi yang ni memang manis. Rasa dia pun macam ayak limau air. Oh, saya suka ni. Saya suka ni. Dia, you akan berbeza dan dua jenis lime. Ada lemon dan lime. Dia macam lemon ice kat pelita, you know. Banyak sedap, banyak sedap. Lagi cantik dia main box. Tengok. Tuyo, mana boleh tahan. Saya sudah tak tahu nak cakap apa, banyak sedap aja sedap ni bagus dan banyak syok ni. Okay, this one is really quite surprised me because I'm not a lemon lime lover. But then this one is really surprised me. I like the taste. You like the taste, but you're not a lemon lime fan. Yeah, but then this one is quite surprising me because normally I can't accept more lemon lime taste, but then this one is really acceptable. Okay. Dia tak ada cool, untuk flavor ni memang tak rasa sejuk. Dia ada rasa manis, masam lemon tu kita ada rasa. So kita try letak booster dia sikit ke. Nak bagi sedap, fresh. Korang letak lah cooling ni, cooling booster. Okay, cun. Sikit je kita bubur kat dripper, okay? Jangan bubur banyak. Nanti sejuk sangat. Memang sedap rasa lime dia, lemon dia. Memang super. The lemon lime is actually really nice. It has the lime taste and also the lemon taste, so it's a pretty good taste. Do they machine nicely together? Yeah, they do. Dalam banyak-banyak ni, lemon lime memang favourite. Apa-apa jus yang ada lemon, ada lime, memang saya suka. So, kita test macam mana dia punya pergi pula untuk fantastic juice. Dia rasa lemon grass, dia rasa unik. Dan dapat lime tu, kita rasa ada aftertaste. Ujung-ujung tu ada rasa masam-masam manis. Untuk saya yang suka creamy, mint tu tak perlu tinggi. Ini memang kena lah. Dia punya lemon tu memang mint dia. Dia tak manis, so tak muak. Mana yang suka flavor yang kurang manis, suggested memang untuk lemon lime. Sebab dia memang kurang manis. Cuma manis, masam manis lime tu je yang rasa. Sedap baru dia. Jadi untuk throat hit dia agak sesuai untuk siapa-siapa yang nak berhenti rokok. Memang agak puas lah untuk dua coil ni. Throat hit dia cukup-cukup memuaskan. Rasa dia masam-masam manis macam tu. Gabungan limau dengan lemon. Jadi dia satu keunikan kan. Menarik. Menarik dan kurang sejuk flavor ni. Kurang sejuk dan tak terlalu manis. Itu yang menarik dia daripada Fantastic ni. Aku dapat rasa dia punya lemon tu. Tapi lime dia hiding dekat bahagian belakang tu. Bila korang inhale, korang dapat rasa lemon tu more daripada lime. Dan bila exhale, baru korang dapat rasa lime tu. Dia punya mint pun low juga. Ni flavor mango, Fantastic mango. Mango banyak dalam pasaran sekarang. Aku dah try tadi. Dan ni mango pun dia memang terbaik. Orang kata padu pak ah. Betul yang nama dia Fantastic. Sebab memang padu. Sekarang aku nak try depan hampa semua pula. Rasa dia, fuy, memang sedap. Bukan sedap biasa-biasa ni. Ni sedap gila-gila. Rasa dia macam mango separuh masak. Orang luar kata apa? Custard mango. Dia masam dia main elok, manis dia main. Dia main sekali ni mah. Memang sedap weh mango dia. Lain berdaya lain. Orang Penang kata apa? Sedap bang. Orang KL padu bai. Nampak tengok, kapas yang aku pakai pun tak hangit-hangit ni. Nak abad terbaik tak terbaik punya kapas exhale ni. Putih pula. Saya mechanical mood. Hampa boleh dapatkan flavor Fantastic ni dekat kedai Vapefield. Sebarang je.
Saya rasa dia menambah suasana lah. Bukan mango lemak. Mango manis. Betul-betul manis. Macam kita pergi Thailand beli mango. Wush, bagus ni. Betul-betul. Ni brand oh. Saya hisap semua oh. Semua bagus ni oh. My favorite is this. Very good. Banyak manis. Kalau bagi saya pilih lah. Saya akan beli ini lah. Tapi ini semua pun bagus. Tak boleh tahan. Betul-betul by top. No, usually people always complain there's so many mango e-liquid in Malaysia. So what do you think about this mango from Fantastic? Quite surprising me because this one is a sour mango. And the sweetness for me is perfect. Really nice. Sorry. Okay, for the packaging, it's quite fancy. Once you go in the shop, it's very eye-catching. The colorful design, once you go in the shop, the first, you will look at the Fantastic juice. If let's say want me to choose the flavor one, I would prefer the grape. Sedap. Wow. I suka juga mango ni. Kenapa flavor sedap sangat? Flavor mango ni I suka juga. Satu lagi dia punya BGPG dia semua sama. 70, 30 dan dia punya rasa throat heat. For me yang ni 6mg memang ada rasa 6mg. Actual 6mg. Sebab ada setengah 6mg dia memang tak rasa throat heat dia. But this one ada rasa. Korang nak try untuk flavor fruity ada throat heat, try this one. Fantastic. Mango, orange, strawberry, grape dengan lemon lime memang ada throat heat. Nak sejuk sikit, letak booster. Itu Azir recommend lah siapa yang suka sejuk, nak fresh sikit dalam mulut tu. Siapa suka mango, try. Azir suka flavor mango. Out of all of the juice that I tasted, right, mango has the very strong taste. Like the most strongest taste lah. Macam mango muda, cuma hijau. Dia masam-masam. Lepas tu saya rasa manis dia tu naik. Memang cooling dia just nice lah. Boleh buat daily bake. Mangga dia tak terlampau lebih. Liquid dia memang just nice. Yang paling best cooling dia. Bila saya sedap, dia macam ada mango, ada ada cooling pun ada macam tu. Ni sedap. Mango ni sedap. Oish, rasa mango dia lain-lain. Berasa. Bau. Kalau korang pernah rasa bliss kan, yang air minum kan, macam tu bau dia. So rasa mango dia mango yang fresh. Dia rasa macam mango yang korang petik kan. Bukan mango yang kempelam lah, dia rasa mango yang tak pasal malam tu kan. Korang boleh beli kan, yang kuning tu. Potong-potong, ngam-ngam-ngam, memang aum.